Jadi alhamdulillah dengan izin Allah Taala kita berjaya selesaikan satu eh tiga kali Yasin. Tiga kali Yasin dan juga malam ni kita akan menambah baikan kepada program kita dan insya-Allah semoga ini berterusan dan semoga kita semua ni dapat istiqamah dengan izin Allah Taala pada malam ini insya-Allah. Jadi malam ni kita tanpa membuangkan masa lagi kita nak menjemput Cikgu Tarmizi. Cikgu Tarmizi untuk jap. Cikgu Tarmizi bagi dah sabar. Cikgu Tarmizi untuk berkongsi. Okey, kita ada macam two way communication lah. Jika anda ada soalan boleh tanya juga berkenaan dengan selawat. Dan juga lepas habis perkongsian daripada Cikgu Tarmizi, kita nak berjemaah selawat 1,000 kali boleh cikgu. Malam ni. Malam ni kita nak buat 1,000 kali. Cikgu Tarmizi buat 10 saat je kata dia. Insya-Allah dengan izin Allah Taala. Kita laju je. Okey, semua standby anda punya apa ni? Alat zikirlah. Digital ni. Kalau anda ada 1000 jari ya guna dah jari. Tapi kita tak ada, kita ada 10 jari je. Jadi kita pakai alat zikir ni. Fizikal alat zikir yang tasbih boleh, yang digital pun boleh. InsyaAllah. Jadi tanpa membuangkan masa lagi, kita menjemput Cikgu Tarmizi untuk berkongsi lah sikit sebanyak kenapa dan bila bila start nak berjemaah ini apa ni? Selawat ni insyaAllah. Bunyi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan apa khabar semua? Geng Yasin Kuasa 3. Okay, saya pun pengikut Yasin Kuasa 3 sebenarnya. Kuasa 7, 3, 77, 41 400,000 banyak lah Yasin. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Okay, yang pertama sekali saya nak share. Saya start selawat ni lama dah sebenarnya. Bila selawat banyak, saya Kelantan saya minta maaf kalau bunyi budu sikit. Saya selawat banyak dah. Tapi betul-betul saya masuk dalam kem selawat ni November saya ada tulis, saya tak ingat. 20 November saya tak ingat. 2020. Sampai sekarang lah. Okay, alhamdulillah. So sebelum ni saya selawat paling banyak pun 1,000, 1,500. Saya pernah sekali. Sehari. Lepas tu saya selawat masa nak balik daripada Kelantan ke sini. So hari ni saya cakap masa drive tu ada tasbih macam ni. Saya dari dulu lagi. Saya start dalam 7 tahun lepas. Saya letak ni ada aksesori saya. Aksesori wajib. Cincin ada. Tak ada cincin. Okay. Jam tapi kena ada benda ni. Tapi tak selawat pun. Selawat 1,000. Rasa banyak lah. Lepas tu bila balik Kelantan daripada sini 8 jam drive, saya rasa nak selawat banyak lagi. Saya buat dalam 4,500. Saya sebanyak gila 4,500. 8 jam perjalanan. 8 jam 4,500. 4,500. Saya sebanyak gila Allah. Waktu tu waktu tu. Waktu tu banyak gila. Tapi sekarang ni saya nak bagi tahu, selepas saya masuk kamp selawat, dalam kamp selawat ni banyak kamp lah. Tapi ni ada saya kena dengan jiwa saya. Yang pertama sekali kamp Sarawak ni dia nak kita paling kurang 3,000 sehari. 3,000 sehari. 3,000 saya buat 3,000. Mula-mula saya buat dalam, saya tak buat 3,000 hari pertama. Saya buat 6,000. Saya rasa banyak ya Allah. Paling banyak 6,000 sehari. Lepas tu pula saya tengok dalam group tu, saya tak dalam 6,000. Saya rasa saya banyak 6,000. Tapi ada orang letak dalam 13,000. Allah. 18,000. Ada seorang tu 30,000 saya rasa. Sehari 30,000. Sehari 30,000. Allah, saya rasa banyak gila, banyak. Hari kedua saya naik sikit dalam 8,000. 8,000. Ada lagi banyak benda tu. Ya Allah, saya kata memang. Pada hari ketiga saya kata saya nekat. Saya nak buat 10,000 sehari. Alhamdulillah saya dapat 10,000 sehari. Alhamdulillah sampai sekarang lah. Tapi ada juga celan-celuk ada juga. Adalah sebulan sekali dua yang tak dapat. Tapi saya lepas daripada 10,000, abah saya bagi wasiat. Wasiat. Ya, ada masih hidup lagi. Dia cakap, dia bagi nasihat Tarmizi. Macam mana pun, kena buat 12,000 sehari.
12,000 saya minimum. Okey. Saya tadi saya pergi bawa anak saya pergi berjalan buat cuti sekolah. Alhamdulillah saya dapat 20,000. Allahuakbar. 20,000. Ingatkan dia nak cakap oh tak dapatlah ini. Ha. Okay. Berjalan tu dapat ah. Itu yang magicnya dan yang itu yang kita nak belajar. Kita nak belajar. Sebab tu dah benda-benda yang benda yang syaitan paling takut ni adalah selawat. Selawat, kenapa selawat tu? Sebabnya kita, saya riak. Saya beritahu kenapa? Saya tak nak beritahu sebenarnya. Saya selawat ini 20,000, 8,000 semua. Sebab di antara selawat ni, saya riak tak kabur pun, pahala dapat. Allahuakbar. Sebab ni kata bukannya amalan kita. Sallallahu Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, itu adalah amalan pada Allah Ta'ala. Makna kita suruh ya Allahumma salli ala, ya Allah selawatkanlah ke atas Nabi. Makna amalan Allah Ta'ala, bukan amalan kita sebenarnya. Sebab itulah kalau kita nak bagi tahu, kita bukan kita nak kita riak sekalipun dalam solat dan selawat, kita dapat pahala. Dan tu yang syaitan takut. Syaitan suka kalau kita bersedekah. Dia bagi ke bersedekah tambah je bersedekah. Saya contoh 10 tahun eh. 10 tahun saya bersedekah. Last kali dia hati-hati contoh hati saya. Oh Tamizi, kau ni selawat kau ni sedekah ni banyak eh. So timbul dia daripada kita saya contoh. Semua 10 tahun yang saya buat sedekah semua kosong terus. Tapi selawat ni alhamdulillah. Sebab tu saya bagi tahu semua. Saya nak cita-cita saya selepas masa saya nak bagi tahu ini secret saya miracle saya. Miracle saya selepas saya dapat saya masuk November 2020. Saya tak ingat dalam selepas tu saya jumpa dengan camp tahajud. Allahuakbar. Dia jumpa camp camp tahajud. Dengan camp tahajud tu ada video tu dia cakap dia tu cikgu Amir. Eh? Cikgu Amir. Oh. Saya kata ya Allah ya Tuhan aku nak jumpa dengan cikgu Amir ni. Cikgu Amir dia cakap duduk Sya'alam. Saya rasa orang Kelantan ni. Selang orang Kelantan. Berbudu tu kok. Tu kan saya jumpa. Macam mana saya Allah ya Tuhan aku nak jumpa. Sebab saya nak tanya banyak soalan. Sebab tu lah saya bila saya PM Cikgu Amir tu. Saya tanya pasal tahajud dulu. Itu di antara miracle. Tak, memang Allah saya ada tanya. Memang Cikgu Amin agak payah nak jumpa. Sebabnya itu saya ya Allah ya Tuhan aku. Ini miracle di antara saya paling besar sekali. Sebabnya kita di antara. Sebab tu lah kalau kita nak baca Yasin, kita kena ingat mulut. Kita nak kita nak solat tahajud, kita kena tunggu malam. Tetapi kita berselawat pada junjungan Nabi Muhammad SAW. Kita tak perlu apa-apa. Kita ada hadas besar pun kita boleh berselawat. Kita ke mana-mana berselawat. Saya agak suka kalau contoh saya travel ke mana-mana, saya seorang, saya jogi pun. Saya jogi, saya naik basikal pun saya dapat dalam 6-7 ribu sepagi saya dapat selawat. Saya tengok mami tu dapat 15,000 alhamdulillah. Alhamdulillah. Umi pula 30,000 maksimum dia pernah buat. Allahuakbar. Alhamdulillah. Itu di antara benda alhamdulillah. Sebab kita tak ada benda yang saya bagi tahu yang pertama, saya bukan ulama, saya bukan ustaz, saya tak ada buat benda-benda dalam agama. Tetapi niat saya besar adalah saya nak Rasulullah SAW kenal saya. Sallallahu. Macam mana Rasulullah SAW nak kenal saya? Saya ada dengar satu kuliah, satu video klip lah. Dia cakap apa? Ada seorang tu, dia bermimpi jumpa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia panggil Rasulullah, "Ya Rasulullah, kau kenal tak aku?" Rasulullah tengok dia, "Rasulullah tak kenal. Aku tak kenal kau." Dia kata, "Ya Allah, dia bangun daripada tidur, ya Allah. Rasulullah tak kenal aku." Dia tanya ustaz, dia tanya ulama cakap, "Kau kena berselawat paling kurang 10,000 sehari supaya Rasulullah kenal kau." Dia buat selawat 10,000 kali sehari. Dia buat 10,000 kali sehari. Selepas daripada itu pula dia bermimpi jumpa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itulah kita pun di antara benda yang paling besar kita nak buat, betul tak? Tapi dia tanya balik soalan yang sama. "Rasulullah, awak kenal saya?" Saya kata, "Ya Allah, ya betul. Aku kenal kau.
Fulan bin Fulan. Maknanya nama kita berserta dengan bapa kita. Makna kalau kita berselawat ni, makna Rasulullah kenal kita sekali dengan mak kita, ayah kita. Itu di antara benda yang saya rasa, ya Allah. Satu lagi pula, kelebihan selawat pula. Mana kita nak dahulukan selawat dengan istighfar? Ada orang tanya, macam mana kita nak selawatkan selawat dulu dengan istighfar? Dua-dua memang buat. Tapi mulut kita, macam mana kita nak ada target, betul tak? Tapi di antara ulama beritahu, selawat ni after selawat lagi daripada istighfar. Sebabnya dalam selawat tu ada istighfar. Saya tanya ustaz, ustaz, apa yang saya kena buat dulu? Selawat ke istighfar? Dia kata, kerana selawat, selawat. Sebabnya dalam selawat tu ada istighfar. Kalau ada persoalan, bagi tahu. Sebab kita nak dalam ni pula, sebab saya dah cerita dengan AJK Camp Selawat. Saya kata saya nak bawa ada tim cikgu untuk masuk dalam tim tu, supaya kita nak ajar macam mana nak dapat paling kurang 10,000 kali sehari untuk kita berselawat. Saya paling kurang malam, macam mana kita nak buat malam saja. Biasanya saya pernah sekali mula-mula saya buat malam, saya buat 3,000. Pagi sebelum Zuhur saya buat pula, saya cukupkan 7,000 ataupun 5,000. Selepas tu saya habiskan sampai 10,000. Tapi kadang-kadang pukul 12 tengah hari pun kosong lagi. Kadang-kadang sibuk dengan dunia Tapi alhamdulillah petang tu habis juga 12,000 sehari. Sebab kita dah tu, saya kata dulu masa ini kisah saja Sebelum PKP saya pergi ke Mekah. Tapi bila jumpa Rasulullah, bila kita jumpa dekat Madinah, kita tak rasa saya orang yang menangis. Saya tak menangis pun. Saya kata macam mana? Saya kutip diri saya pun saya tak menangis. Rasulullah yang kutip. Cubik. Tak rasa menangis. Tu rasa bila kita banyak berselawat ni, saya rasa yang selawat tadi Umi tengok, try tanya dia macam mana. Kita sebut je Rasulullah, kita senang untuk berair, untuk melinang air mata. Kita rindu sangat dekat Rasulullah SAW. Kita nak syafaat dia. Sebab tu lah di antara selawat yang kita kena baca, yang pertama sekali kita baca inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Ya Allah, ya Tuhanku, aku berselawat kerana perintah-Mu, ya Allah. Aku berselawat kerana perintah Nabi Muhammad SAW, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhanku, aku berselawat ni, ya Allah, aku minta syafaat daripada Rasulullah SAW di akhirat kelak, ya Allah. Kita nak minta syafaat. Di antara betul pula kita niat kita nak bagi pahala dekat siapa-siapa. Itu ada di antara sejarah. Niat nak bagi pahala. Ya, kalau ada pahala selawat yang aku baca ni, ya Allah, aku sedekah kepada ni lah, mak ayah. Macam Yasin tu. Masa Yasin tu. Boleh. Di antara benda tu lah. Sebab tu lah kawan-kawan karib yang kita. Saya fikir balik, ustaz Wadi, ustaz mana-mana bagi tahu, kita akan mati dengan apa yang selalu kita buat. Betul. Tu saya takut. Tu saya kata, ya Allah. Sebab tu lah kita tak tahu mati macam mana. Sebab tu lah saya rindu daripada apa yang saya buat lepas sebelum ni. Sebelum ni saya fikir dunia fikir, sekarang pun fikir dunia. Tapi kita tak letak, kita tidak, kita rasa macam tenang je. Masalah, kalau saya tak ada masalah, saya tak masuk kuasa 3. Saya tak kena masuk. Sebab saya dah semua jutawa pun semua macam tu . Tapi sebab kita jatuh, terduduk bila kita masuk. Tapi kita handle macam mana? Macam mana kita handle? Sebab ni keberkatan selawat. Banyak ulama bagi tahu yang selawat. Kita tengok ulama-ulama yang mana-mana yang jumpa Rasulullah, amalan dia, contoh amalan dia tahajud apa semua. Saya tanya, saya tanya Juhu Malik, saya tanya detail balik, apa amalan yang paling besar? Confirm selawat. Confirm selawat. Yang banyak selawat tu sampai dia bermimpi. Apa, bukan bermimpi, ya khazah jumpa Rasulullah. Maknanya dia jumpa dengan jasad Rasulullah. Kita tak tahu macam mana. Tapi kita kena terima benda ni. Rasulullah tak mati, tak meninggal.
dasar saja meninggal. Ada persoalan bagi tahu ni, insyaAllah saya nak. Ada yang request ulang lagi sekali Ustaz doa tadi sebelum kita selawat. Oh, okey, okey. Yang pertama saya sebenarnya saya insyaAllah saya akan lepas-lepas ni saya nak bagi kat dekat cikgu dan cikgu invite untuk masuk dalam grup WhatsApp lah. Dan camp selawat ni, camp selawat ni dibuat dia HQ dekat macam HQ dekat Indonesia. Sebenarnya habib-habib dekat Indonesia memang duduk selalu cakap pasal selawat. Tapi habib tu sibuk. Dia sibuk nak handle kita punya selawat tak boleh. Lepas tu pula dia bagi dekat kalau kenal Buya Yahya. Buya Yahya pun sibuk. Sibuk. Dia memang jadual dia sibuk. Dia bagi dekat nama saya tak nama apa Eddie, orang panggil gurunda dia. Gurunda. Dan dia handle untuk camp Sarawak. Alhamdulillah dia handle camp Sarawak dan dia bagi semua macam mana kita nak buat. Ada orang tanya, oh macam mana kita saya nak tak dalam grup WhatsApp Sarawak saya hari ni nanti dia. Dia kata tak riak pun ada selawat dapat pahala. Kalau dengan riak kita pula orang nak tengok kita dapat 30,000, orang nak fight 30,000. Tadi saya baca dalam WhatsApp dalam WhatsApp group ada seorang tu 131,000 sehari 131,000 saya. Ada alat satu lagi. RM131,000 sehari. Tak tahu dia mulut macam mana, saya pun tak. Sebab kita dia akan ajak macam mana. Ada yang tanya, kalau kita dengar selawat sambil buat kerja, adakah ianya dikira? Dikira. Walaupun tak fokus. Satu lagi pula. Kalau kita berzikir astagfirullah, la ilaha illallah. Kalau kita contoh kita melatah Oh kata mecoh kek siapa macam ni? Melatah. Kalau contoh orang melatah kalau kita melatah dengan kita sebut Allahu Akbar, contoh Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Subhanallah, kita tak niat dengan Subhanallah, Allah Maha Maha Suci Allah apa semua. Tak dapat pahala. Tapi kalau kita dengan selawat dapat pahala. Sebab tu kita melatah dengan selawat pun dapat pahala. Maksudnya tak fokus pun dapat pahala lah. Ya, betul. Terjawablah soalan Afiq tadi. Kita dengar tapi kita tak fokus pun dikira. Dikira. Sebab itulah selawat ni banyak. Ada yang tanya tadi apa? Macam mana nak join? Kejap lagi kan. Kejap lagi kita akan share. Dan kalau mulut kita tiba-tiba keluar kata itu Nabi Muhammad, adakah yang kita nampak itu Nabi Muhammad? Boleh cerita. Kalau mulut kita tiba keluar kata itu Nabi Muhammad. Macam mana? Bukan dalam mimpi. Tapi macam cerita yang pribadi. Sebab tu lah saya ada baca tu macam mana kita nak. Ya memanglah kalau syaitan pun takkan boleh menyerupai Rasulullah SAW. Tapi macam mana kita nak rasa dekat kita dengan Rasulullah, kita kena belajar fizikal Rasulullah. Mengenali fizikal Rasulullah dengan syama'il Muhammadi. Saya rasa benda tu kita sama-samalah. Jadi maksudnya kalau kita nak tahu itu betul Rasulullah, maknanya kita kena belajar mata Rasulullah macam mana, hidup betul. Rasulullah macam mana, mulut betul. Macam mana, kepala betul. Macam mana, tubuh dia macam mana. Barulah kalau kita mimpi ke atau kita jumpa secara diagnosa ke, insyaAllah kalau kita betul menepati apa kita belajar, InsyaAllah betul itu. Saya nak share sikit dan nak respon dekat komen Kak Umi Kalsum Raub. Majlis selawat Ustaz Muhammad Afif pun bagus juga. Setiap hari jam 4 pagi. Jemaah ramai juga dalam 5,000. Sebenarnya saya pernah join juga daripada Ustaz Afif. Memang 4 pagi. Saya tengok 2,000 orang boleh bangun pukul 4 pagi join live. 4 pagi berselawat sampailah menanti waktu subuh. Sempatlah ustaz bentilah sekejap untuk solat tahajud semua. Tapi pukul 4 pagi 2000 orang boleh berkumpul. Saya waktu tu Allahu Akbar, tak pernah kita tengok macam mana tu boleh kumpul. Sebab nak bangun 4 pagi tu bukan satu benda mudah. Betul. Ini memang orang-orang ya Allahu Akbar memang pecinta Rasulullah. InsyaAllah kita pun
Jibril ni. Jibril jugalah. Ha. Si hari dia buat 500 dan hari Jumaat dia buat 1000. Pukul 4 pagi tu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Ini selawat. Selawat dia banyak selawat. Tapi yang macam Cikgu Tamizi buat selawat Jibril lah. Jibril. Selawat Jibril sebab kenapa? Mungkin ini selawat Jibril. Ini dia. Sesimpel ini, semudah ini. Allahuakbar. Selawat Jibril. Kita akan saat ni kita akan buat majlis selawat. Kita pakai yang inilah. Kita akan sama-sama berselawat. Okay. Betul Umi. Umi masuk camp selawat ke? Tiga grup selawat, salah satunya dari Indonesia. Camp selawat ke? Okay, kalau kita tak solat, lepas tu kita selawat dapat pahala. Dia ibadat berlainan. Ya, saya buat. Ibadat yang berlainan. Dia ada dua ni. Tidak solat tapi selawat. Disebabkan oleh tidak boleh solat. Perempuan. Sebab dapat pahala. Bagi orang yang memang tidak solat. Dia sengaja tak solat. Sengaja tak solat. Tapi dia selawat. Selawat. Maksudnya dia berdosa atas dia tinggal solat. Tapi dia dapat pahala atas selawat itu. Betul. Tetapi kalau orang ada selawat, insya-Allah. Insya-Allah dia akan kan. Insya-Allah dia akan solat. Insya-Allah. Macam tu logik pula. Aku buat sama 10,000. Pembayar tak macam tu logik. Pelik lah tu. Oh, kalau dia main tu guna hati tu benda lain dah. Guna hati selawat ke guna hati solat? Solat. Solat tu pelik. Betul dah lagi dah. Tapi kalau selawat dalam hati dikira. Dikira. Alhamdulillah. Allah Akbar. Okey, ada lagi soalan kalau tadi saya nak tanya. Okey, tak apa saya pula tanya. Bagi pihak orang awam, kenapa nak kena selawat? Apa yang bestnya selawat? Apa kebaikannya untuk kita ni nak selawat sebab apa? Mungkin ada yang bertanya sebab saya dulu macam tu. Buat apa nak selawat? Kenapa nak kena selawat? Apa yang bestnya selawat? Tiga soalan ni. Ya, yang pertama bila saya pun macam tu juga, kenapa aku kena selawat semua? Tapi kita kecintaan kita nak zahirkan kecintaan kita pada junjungan Nabi Muhammad SAW. Dan kita belajar dalam mana-mana pun orang cakap yang boleh tolong kita di akhirat kelak daripada masyarakat seorang je Rasulullah SAW. Dan macam mana kita nak dapat syafaat dia? Saya fikir gitu. Saya fikir pasal diri kita akhirat kelak. Macam mana saya nak dapat syafaat dia kalau dia tak kenal saya? Saya pun sombong dengan dia. Contoh, dia tak tidak bersalawat pada dia, pada baginda. Macam mana dia nak kenal kita, siapa Tamizi tu? Sebab tu saya rasa memang kita macam mana kita bersalawat kepada junjungan. Sebabnya Allah pun bersalawat dengan kepada junjungan. Kita tak nak salawat ke? Saya fikir balik. Saya berjawab saya balik-balik. Dan saya kalau boleh saya nak 100,000 kali sehari. Amin. Masa-masa kita saya masuk dalam ni pula. Saya nak suruh semua buat paling kurang 12,000 sehari. InsyaAllah akan dapat miracle tu. Kita baca selawat 12,000 kali sehari. Dan kita baca Yasin 7 kali sehari. Kita bangun tahajud insyaAllah. Apa yang kita minta ya Allah. Yang pertama tu saya kata. Yang pertama kita duduk di dunia ni kita nak apa matlamat kita. Kita nak Allah Ta'ala redha dengan kita. Lepas tu kita buat apa yang Allah Ta'ala redha. Kita berselawat kepada junjungan supaya kita dapat Allah Ta'ala redha. Kita berselawat kepada kekasih Allah Ta'ala. Saya fikir macam tu. Jauh sana je Macam tu lah. Benda lain kita boleh buat, takkan selawat pada junjungan kita tak boleh buat. Dia seorang yang banyak tolong kita sebenarnya. Rasulullah. Boleh? Dan tadi insyaAllah saya akan ajar macam mana doa tu daripada awal sampai ke mula-mula kita nak buat. Kita nak berselawat. Sebenarnya dalam kain selawat ni kita kena baca innallaha wa malaikatahu. Surah tu saya tak ingat surah mana. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Dan surah saya tak ingat surah. Nanti kita cari balik kita share. Saya ada yang komen tadi. Saya tengok. Innallaha wa malaikatahu dekat khutbah tu.
Kat khutbah. Baca masa tu khutbah. Kita ingat tak? Ada azab. Tak. Kita baca inna Allahu mala. Ini step eh. Nanti dalam kes awak akan cerita semua. Saya cerita ni nanti senang kita nak buat. Introduction. Inna Allahu malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Ya Allah, ya Tuhanku, aku bersalawat ni kerana petahmu, ya Allah. Aku bersalawat ni kerana petah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Allah. Ya Allah, dengan keberkatan selawat yang aku baca ni, ya Allah, kau bagikanlah syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di akhirat kelak, ya Allah. Dan doa, ya Allah, dan doa maksud doa kita, ya Allah, ya Tuhanku, dengan keberkatan selawat yang aku baca. Masuk doa kita. Kita nak apa-apa. Ini baca sebelum start. Sebelum start. Setiap hari. Sebelum start. Oh, terus baca niatkan hajat? Niat. Boleh? Oh. Okay. Oh, okay. Lepas tu pula, selepas doa yang ke... Itu yang keempat. Yang kelima pula, ya Allah, ya Tuhan aku. Kalau ada saya cakap, kalau ada pahala selawat yang aku baca, Makna kalau ada, saya cakap kalau ada tu makna nak apa ni? Tak nak, taklah maknanya maknanya rasa kita memang selawat ni Allah Ta'ala kata. Tapi dengan saya fikir balik dengan apa adab saya. Kalau ada selawat, kalau ada pahala selawat yang aku baca, ya Allah, aku sedekahkan kepada ibu bapa aku, aku, kawan-kawan aku, bila kawan banyaklah, customer aku, kawan-kawan aku sekolah, mesti apa semua nama. Kalau nama kawan baik saya yang saya ingat, saya akan sebut nama. Sebab itulah kita nak berkawan dengan orang yang, sebab itulah rititan daripada benda yang orang cakap. Kita nak berkawan dengan orang soleh. Yang meninggal terus aku sedekahkan kepada tok aku, bapak saudara aku, nama kawan aku. Ni saya cakap, ni arwah Azmi, saya beritahu arwah ni, saya sebut nama sikit-sikit-sikit-sikit. Sebab saya kenal dia. Aku tak nama sampai bila last kali aku sedekahkan kepada muslimat yang masih hidup dan yang meninggal dunia. Dan kita baca, bukan baca selawat GB terus, nanti dia akan ajar dalam kes selawat. Dia akan selawat, dia akan selawat, nama dia selawat Munzi, nama dia Munzi. Habib Munzi, arwah Habib Munzi ni, dengan cerita setiap hari jumpa Rasulullah. Allah. Habib Munzi, kau tengok dalam YouTube setiap hari dia selawat. Kita kena selawat Munzi, selawat Habib Munzi 1000 kali. Saya dah habis dah tadi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbi wa sallim. Nanti dia akan bagi tahu dalam selawat. Habis pada 1000 tu baru kita selawat sallallahu ala Muhammad. Tak sebut sayyidina pun tak apa, sebabnya saya tengok sebabnya selawat Jibril dia tak sebut sayyidina. Betul. Boleh tak sayyidina, tak ada masalah. Memang kita memang dialukan, memang kita dititik beratkan untuk kena tak sayyidina. Tapi selawat Jibril tak ada sayyidina. Selawat Jibril ni memang malaikat Jibril yang, ya, betul, yang selawat. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Kalau kita baca benda-benda lain, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dia akan start. Dia akan start. Dia masa ni. Sebab dia nak start 12 hari kan. Dia akan ada masa ni. Tak start. Dia akan cerita apa semua, dia akan buat apa semua lah. Ada soalan? Ada soalan daripada saya. Daripada saya mewakili orang apa? Ramailah insya-Allah. Boleh ke share tentang, okey, ada soalan satu. Boleh kongsikan miracle story berkaitan dengan selawat ni. Satu. Kedua adalah, boleh ke kita minta hajat dunia? Sebabnya ada yang kata, ada yang persoalkan, dia kata buat ni minta untuk akhirat dah lah, minta untuk syafaat dah lah. Kenapa nak menggunakan untuk nak berjual beli untuk dunia pula? Betul. Ha, macam,
Itu dua soalan. Okey. Soalan pertama. Soalan pertama nak kongsi ni, kongsi tentang miracle story. Miracle story yang pernah cikgu Tamu je dapat. Mm-hmm. Ataupun orang lain yang best. Okey, yang pertama miracle story saya boleh jumpa dengan cikgu Amir tu lah. Yang pertama. Yang kedua, di antara miracle story yang saya minta Allah Ta'ala redha saya. Tapi tak tahu Allah Ta'ala redha ke tidak pun, semua insyaAllah saya minta Allah Ta'ala redha lah. Kita buat sampai Allah Ta'ala redha kita. Dan satu lagi pula, saya dapat ketenangan yang luar biasa. Ketenangan gila. Saya tak minta sangat. Saya nak cakap, aku dah dapat bayar hutang aku semua ni, okey. Saya nak ketenangan daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Duit berjuta tenang tak ada memang susah. Ketenangan saya. Dan satu lagi pula, kenapa kita kena cerita mereka kepada orang? Kita orang di luar sana, kalau kita cerita pasal Sarawak saja, orang tak akan masuk. Kita kena bagi habuan dunia. Gula-gula. Mana kita kena bagi gula-gula baru dia cakap. Saya mula-mula pun, di antara benda mula-mula saya buat, serius bagi tahu. Saya nak buat 10,000 sehari pun semua. Saya nak miracle tu sebenarnya. Ya Allah, itu aku nak rezeki semua. Tapi selepas rutinitas so kita buat lama, kita tak tamin tak apa-apa dah. Hilang. Adakah salah untuk minta hajat dunia? Tak salah. Kita bukannya kita bukan ahli ulama. Betul. Saya nak cerita tu lah. Kita bukan ahli ulama, kita bukan wali-wali. Kita akan perlu benda ni. Kita perlukan contoh dia, insyaAllah lah apa yang kita nak. Hari itu adik saya, adik saya masa PKP memang tak boleh tahan diri. Dia kata dia selawat, ya Allah, itu aku nak balik kampung ni. So, boleh balik. Alhamdulillah. Memang payah mak. Kita nak habuan dunia tu, memang itu kita nak apa-apa, kita kerja. Kalau contoh kita kerja, Kita nak Allah Ta'ala redha ke, kita nak duit tu. Kufun nak duit. Tapi di antara tu kita ibadat, kita nak pahala benda tu. Kita bukan alim ulama dan kita tawakal kita tak sepenuh lagi. Tawakal kita pada Allah Ta'ala. Jawab ke? Alhamdulillah. Satu lagi, soalan kedua. Soalan kedua. Tadi mereka. Kedua apa ya? Tanya. Soalan saya, Cikgu Tamizi dah kahwin ke belum? Dah kahwin dah. Saja je nak bagi tahu ni dah ada orang punya Saja nak segamata. Okey, saya nak share sedikit. Saya ni Cikgu Amiru dah lama dah ajak saya selawat. Tapi ni saya tak terasa. Tapi satu benda yang keluar daripada mulut Cikgu Tamizi ni, satu benda je yang menyebabkan saya cakap, "Eh, ini kena buat ni." Apa dia? Selawat riak pun dapat pahala. Betul. Saya ulang balik yang tadi. Maksudnya gini, kita ni nak jaga baca Yasin ni bukan senang tau. Lebih-lebih lagi yang bercakap ni depan ni. Hei, nak baca Yasin, nak buat berjemaah ni bukan senang. Kita duk share link pun dia datang virus apa ni? Syaitan lah. Kata, kau baguslah kau buat 7 kali hari ni, gini. Faham tak? Dia punya ujuk tu bahaya. Saya, ya Allah, dah berapa hari dah tak tanya ustaz macam mana nak buang benda ni, gini. Susahnya. Tapi apabila dengarnya selawatnya tidak ada riak. Selawatnya masa kita riak pun tak ada masalah. Kita takabur pun tak ada masalah. Kita ujub pun tak ada masalah. Itu saya cakap, ini kena buat ni. Ni kena buat dekat kita punya ni. Okey, daripada Umi. Umi cerita apa? Saya pernah bermimpikan Rasulullah, masya-Allah. Rasulullah bahasakan diri, "Ana Rasulullah." Masya-Allah. Lepas tu Rasulullah minta saya duduk bentuk halakah. Masa tu saya masih study kat UM. Tapi hari ni saya dah jumpa jawapan apa yang Rasulullah maksudkan halakah itu. Inilah grup-grup ilmu, grup selawat. Masya Allah. Maaf, bukan nak tunjuk hebat tu memang saya. Allah Akbar. Kita ada komen daripada Umi Amna Aiman. Dekat Facebook ni. Masya Allah. Jadi, saya yang tak selawat sangat pun saya dah rasa macam mana orang yang dah selawat mesti. Masya Allah.
Allahu Akbar. Macam mana mimpi Rasulullah syurga bagimu? Satu tip saya nak bagi tahu siapa kalau kita jumpa Rasulullah, mungkin Umi nak bagi tahu kat semua. Kalau kita jumpa Rasulullah, kalau boleh jangan cerita, takut orang iri hati. Saya pun rasa macam iri hati dengan Umi. Ya Allah, ini matlamat kita lah. Matlamat kita, kita nak jumpa. Matlamat kita, kita nak mimpi Rasulullah. Kalau tak jumpa ya Qazah pun, kita nak jumpa dalam mimpi pun cukup lah. Macam-macam kita buat, betul lah. Nak jumpa kekasih Allah Ta'ala. Banyak kalau cerita-cerita hari ni tak habis. Rasulullah jenis macam mana? Kalau tanya Umi ni banyak benda ya. Mata dia paling cantik pada, maknanya tubuh badan Rasulullah adalah paling cantik pada, paling cantik daripada pada orang lain. Maknanya orang kata daripada Nabi Yusuf pun, Nabi Muhammad lagi cantik. Betul. Nabi Yusuf pun orang apa, kerak tangan. Sampai terhiris. Orang yang melihat Nabi Yusuf pun sampai terhiris Rasulullah, Allah, Rasulullah macam mana ya Allah. Benar itulah. So maknanya kita sama-sama. Itulah saya hari ini, saya datang hari ini. Saya agak penat, tapi saya datang hari ini, saya, target saya nak semua yang ada dalam ni dekat 200 orang, kita sama-sama kita berselawat paling kurang 10,000 kali sehari. InsyaAllah. Mudah-mudahan 1,000,000 sehari kita dapat. Amin. Jadi suara? Ada. 200 orang. Bayangkan 200 orang. Kalau seorang baca 1,000. 2,000 malam ni. Kalau setiap orang dapat buat 10,000, dah 2,000,000. Saya minta semua yang ni, nanti cikgu masuk ya. Saya boleh masuk, cikgu masuk dalam group supaya cikgu pun dapat affiliate lah. Affiliate pahala. Pahala. Group 330 lah. Mana-mana cikgu semua cikgu boleh masuk. Kalau cikgu boleh masuk. Cikgu ni. Yang group tu nanti saya cerita dengan tu. Nanti saya suruh bagi link. Ada healing class lah. Ada link class. Saya sebenarnya niat saya, saya dah cerita dengan cikgu. Itulah saya sebenarnya. InsyaAllah. Saya nampak dengan ini, gerakan ni, kita betul. InsyaAllah. Itu niat saya. Kita nak, tu je lah, tak ada benda lain kita nak Allah Ta'ala redha kita. Betul tak? Umi ada apa, Umi boleh bagi tahu. Itu bagi-bagi semangat kita lah untuk kita untuk kita rajin berselawat. Tak apa Mi, bila apa, kami sendiri rasa Allahu Akbar. Seronok sebabnya ada rupanya dalam jemaah kita yang diberikan rezeki macam ni. InsyaAllah nanti moga-moga lebih ramai lagi yang dapat bertemu Rasulullah, insyaAllah. Amin. Sebelum kita bertemu dekat dunia ni, sebelum dekat akhirat sana, insyaAllah. Ada soalan lagi? Oh, Ustaz Tamizi ada FB ke? Ada. Allah. Saya tak cerita pasal Sarawak ni, pasal saya baru di antara Malaysia ni, saya baru masuk jadi sebagai AJK. AJK Sarawak dekat Malaysia. Hakim Sarawak Malaysia. Kita nak komersial. Kita nak suruh kalau boleh rakyat Malaysia berselawat pada junjungan Nabi Muhammad SAW. Sebab kita nak tolong. Saya pun tak yang tolong semua. Kita tengok balik masing-masing kita tengok kesiannya. Macam mana kita nak terus kesian? Dengan cara kita berselawat pada junjungan. Kita bawa dia berselawat. Itu dia. Yang kesian kita boleh tolong. Jelaskan daripada Kak Benuk Norijah. Satu lagi pula, bila cerita contoh dengan saya, fadilah untuk baca Yasin. Sekali kita baca Yasin, kita tak boleh bercakap. Di antara tengah-tengah tu orang panggil kita semua, contoh kita bercakap, fadilah dia tak ada. Yasin. Tapi sambil bercakap pun kita boleh berselawat. Saya suka sangat satu benda yang menggembirakan adalah, maksudnya tak fokus pun selawat dapat pahala juga. Betul. Diterima juga. Tu yang satu-satunya amalan yang memang special betul. Subhanallah. Super special. Ada orang tu tengok TV. Abah saya tak dia tengok Maharaja Lawak masa tu. Sampai gelak-gelak. Nah, gelak-gelak 10,000 malam. Allah, 10,000. Tu saya kata ya Allah ya Tuhan. Dia tengok sepatu dia selawat. Dia selawat. Dia tengok dia gelak-gelak, dia selawat dalam hati semua. Dapat 10,000. Masya-Allah. Tak ada. Tu saya kata kita kena masuk sama-sama dalam camp selawat ni.
saya nak bagi tahu dalam AJK untuk create satu camp Sarawak ni untuk Malaysia, dan kita sama-sama supaya rahmat Allah Taala turun. Sebabnya kenapa jadi macam ni dekat Malaysia semua, mungkin tak ada rahmat. Mungkin saya pun tak kata, tak nak cakap lebih-lebih. Mungkin tak ada rahmat. Jadi contoh dia tiba-tiba datang lah. Kalau kita duduk dalam arena politik ni, contohnya kan, dalam arena politik pembangkang kerajaan apa semua, kita banyak salahkan. Okay, kalau kita kerajaan, salahkan pembangkang. Kalau kita pembangkang, kita salahkan kerajaan. Sudut main salah-salah-salah. Dan juga yang naik jadi ketua pembangkang ke kerajaan bermula daripada rakyat. Jika rakyat yang tidak mengamalkan, tidak selawat ke, tidak baca Quran ke apa, jadi orang akan hadirkan ketua yang mengikut apa yang rakyat. Kalau rakyat jenis macam tu ketua dia. Jadi kalau kita tengok ketua kita kan, pembangkang ke, kerajaan ke, itu yang melambang kita, rakyat ni. Jadi kalau kita boleh buat satu kem selawat, baca Yasin ke apa, baca Quran, mendekatkan diri kepada Allah Ta'ala, InsyaAllah dengan Allah Ta'ala, kalau rakyat faham, rakyat buat benda ni, InsyaAllah Allah akan hadirkan pemimpin yang based on daripada rakyat tu sendiri. Faham saya? Maksudnya kita jangan bermula malam ni, jangan kita salahkan orang lain, kita salahkan diri kita je. Sebab aku yang tak rapat dengan Allah, aku yang tidak jaga Yasin, aku yang tidak jaga mulut aku, yang tidak jaga Quran, tidak ada selawat apa semua, istighfar apa semua tak ada. Jadi bermula pada malam ini, insyaAllah inilah permulaan malam pertama, bukan lepas kahwin malam pertama, tak ada pertama lain. Ini malam kali pertama kita start dengan selawat, dan kita aim, ya Allah, aku nak supaya satu Malaysia ni, satu Nusantara ni, dengan asbab dengan program kita ni dapat mengembalikan balik kita dan sahabat kita untuk berjuang bersama-sama dengan menaikkan selawat, dengan menaikkan Quran. Bukannya dengan pedang, bukannya dengan pistol, bukannya dengan gaduh-gaduh, tak. Tapi dengan benda-benda macam inilah, dengan izin Ta'ala. Jadi insyaAllah untuk malam ni kita ada cikgu Tamizi dah cerita tentang kelebihan selawat apa semua. Kan ada lagi nak cerita? Okey. Sebab kita dah pukul 11 ni. Jadi apa yang kita nak beritahu, kita akan guna selawat Jibril. Okey. Okey, sorry. So selawat Jibrilnya sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Macam tu Sallallahu ala Muhammad. Simple je. Simple sallallahu ala Muhammad. Benda yang awak cakap nak senang sebut di mulut. Sallallahu ala Muhammad. Jadi insya-Allah kita start dulu yang ni, nanti habis yang ni kita akan bincang, kami akan bincang untuk create satu grup ke macam mana ke untuk masukkan anda semua di dalam grup, dan kita boleh berselawat selalu. Kita akan rasa dalam satu berjemaah supaya seronok lah, seronok kita baca selawat, okay, insyaAllah. Dan selawat ni kita akan baca untuk malam ni, bermula malam ni kita akan baca sebanyak 1,000 kali. Dan saya ada buat counter ni, dia boleh tengok kita dah baca 100, lepas tu 200, 300, macam tu. So kita nampak lah dia punya flow dia, senang. Dan akan kita nak baca sorang-sorang, kita nak baca berjemaah, berjemaah kan. Hari ni cakap tentang Zili. So mungkin sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi, seminit boleh 100 lah. 2 minit macam tu. Saya buat laju. Tu dia laju, pace dia laju. Cakap tentang slow sikitlah. Tak dia cerita. Itu biasa buatlah. Dulu buat agak payah. Dulu agak payah. Untuk permulaan saya tak ingat mau buat macam mana. Tapi bila sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi Muhammad, laju lah. Jadi bagi yang kalau macam ni, macam kita baca Yasin lah, kalau baca seorang-seorang mungkin laju, kalau baca berjemaah pace kita slow sikit. Jadi tu, masa kalau kita dengan Ustaz Syahrin itu, masa maulud tu dia kata okey, kita try berselawat Jibril 500 ke 1000, saya tak ingat. Dia bagi masa dalam 10 minit. Okay, buat sama-sama, siap semua. Okay, kita mari datang balik. Kita nak biasa kan. Jadi kita mungkin kita boleh ikut macam Yasin. Kita berjemaah, lepas tu nanti sendirilah. Betul.
sebagai rasa feel berjemaah tu. Tak kira tak apa kan? Sambil kerja kita sewa. Tak, kita nak Sarawak. InsyaAllah dengan izin Allah. Kita boleh start InsyaAllah. Kita try lah. Biasa kalau 1000 saya dalam pace saya 1000 dalam 10 minit lah. Kejap 29 minit tu okey. Boleh lah. Kita tak kira bukan apa kita nak kira ni, kita nak bagi semangat kat kita. Betul. Target kita. Sebab tu kita selawat Jibril. Sebab tu kita tak selawat Tarfijiah. Tarfijiah nak dapat 1000. Biasa. Banyak kau. Mana tu? Sama-sama kita kejar untuk mula-mula 1000 dulu. Memang mula-mula saya buat 3000 dulu. 3000 macam naik sikit. Bila tengok orang yang boleh buat, kita manusia ni kita tengok orang yang boleh buat, aku boleh buat. Bismillahirrahmanirrahim. Start, kita start dengan ayat-ayat yang first tu. InsyaAllah semua boleh follow, insyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Ya Allah, ya Tuhanku, aku berselawat kerana perintahmu, ya Allah. Aku berselawat ini kerana perintah Nabi Muhammad SAW, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhanku, dengan keberkatan selawat yang aku baca, ya Allah, aku mohon padamu, ya Allah, minta syafaat daripada Muhammad SAW di akhirat kelak, ya Allah. Masuk doa masing-masing. Dan kita kalau ada pahala selawat yang kami baca hari ini, ya Allah, kami hadiahkan kepada masing-masing lah. Kalau kita buat macam ni boleh? Contoh maksudnya masing-masing baca 100 dulu. Dah habis semua, kita bagi masa seminit, next pula. Next tu maksudnya 100 macam tu. Mungkin dalam masa 15 minit, 20 minit habis lah. InsyaAllah. Nak masing-masing. Boleh. Buat kita dalam fasa test. Tengah testing. Boleh. Sedap kan? Sedap masing-masing ke sedap berjemaah? Sedap berjemaah. Berjemaah tu? Okay, boleh. Buat jemaah. Berjemaah. Berjemaah tak? Di delete semua yang follow dia tak? InsyaAllah boleh. Kita start. Okay, 100 pertama tu insyaAllah. Sallallahu ala Muhammad, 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 Muhammad sallallahu ala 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 sallallahu ala sallallahu ala Muhammad sallallahu ala sallallahu ala Muhammad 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 sallallahu ala sallallahu ala Muhammad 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 sallallahu ala Muhammad
Sallallahu ala Muhammad, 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 sallallahu ala sallallahu ala Muhammad, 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 sallallahu ala sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala sallallahu ala Muhammad, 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 sallallahu ala sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala sallallahu ala Muhammad, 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 sallallahu sallallahu ala Muhammad, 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 sallallahu sallallahu ala Muhammad, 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 sallallahu sallallahu ala Muhammad, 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 sallallahu sallallahu ala Muhammad, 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 sallallahu ala Muhammad,
Sallallahu alaihi wa sallam, sallallahu alaihi wa sallam, sallallahu alaihi wa sallam, sallallahu alaihi wa sallam. Sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu ala Muhammad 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 sallallahu ala sallallahu ala Muhammad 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 sallallahu sallallahu ala Muhammad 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 sallallahu sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu ala sallallahu ala Muhammad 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 sallallahu lebih kurang 20 minit. Alhamdulillah dengan izin Allah Taala sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad. Lebih kurang 20 minit kita baca berjemaah. Ibarat kata dua kali yasin lah. Dua kali yasin kita berjaya dapat 1000 kali. Ini berjemaah, kalau kita buat sendiri-sendiri insya-Allah lebih. Macam Abang Zaidi kita buat 1000 dia 1700 dah. Dia cowboy lah cowboy lah ialah dia cowboy. Jadi kalau kita buat berjemaah macam-macam baca yasin lah. Kalau baca yasin berjemaah satu yasin 10 minit. Kalau baca sendiri-sendiri ada yang 7 minit. Saya rasa cantik sebabnya kan kita plan sebelum baca yasin kita nak baca, kita nak ambil masa 10 minit untuk selawat. Lepas dah habis baca 3 kali kita nak kapit, nak tutup pun nak tutup 10 minit. 10 minit. Jadi maksudnya 10 kalau ikutkan rate ni kita dapatlah 1000 setiap malam. Masya-Allah. 1000 setiap kali kita punya majlis yasin insya-Allah. Dan ibaratnya kalau kita ada 200 orang kita dah malam ni kita dah baca 200,000 kali. Subhanallah, alhamdulillah secara berjemaah 200,000 terkumpul malam ini dalam masa 20 minit. Alhamdulillah sama-sama kita baca, alhamdulillah dah sampai 200,000. Ini baru first time.
Baru first time kita cuba. InsyaAllah. Ini testing, ini introduction baru. InsyaAllah nanti hari majlis apa, setiap kali majlis yang akan datang, kita akan improvise. Ada benda. Ada benda yang kita sentiasa improvise. InsyaAllah. Dan kami nak dalam sekejap saya tunjuk sikit SMD. Okey. Sementara saya nak buka saya punya apa ni, website ni, kita kongsikan macam mana, boleh boleh cerita, boleh kongsikan apa perasaan anda? Boleh kongsi tak? Pernah buat tak sampai 1000 kali? Pernah baca selawat tak 1000 kali dalam satu duduk? Dalam masa apa? Berapa dalam masa 20 minit kita buat? 20 minit. Tapi insya-Allah nanti dalam kem selawat rate ni lagi laju kan. Kita boleh baca lebih laju. Ada cara dia, ada teknik dia, ada seni dia. Itu nanti kita sama-sama belajar. Saya pun nak belajar dalam kem selawat edisi Malaysia. Edisi Malaysia gitu.